Oke, jom kita pergi sebelah ni. Oh, ada jejantas tas. Ada jejantas ya, atas ni. Bawah tadi. Oh, sudah mat. Sudah hati dah buka dah kedai. Ini tempat baby lah, tempat budak-budak. Jom kita pusing area sini. Ini galeri diraja. Oh, Royal Gallery. So, kita pusing kiri. Galeri diraja. Mesti ada kebersihan tabal lah. Tuanku Ismail lah. Tuanku Sultan Nasiruddin. Kebersihan tabal. Mesti ada kebersihan tabal. Tenang aja. Kedatangan istiadat tabalan Sultan Al-Muqtafi Billah Shah. Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah. Ha, ketika memasukkan diraja. Ada pusing tabal. Sultan Jizan dan Abidin. Sultan Nizam lah, Sultan sekarang yang Terengganu. Raja kita. Ini Tuan Agong ke 113. Oh, Sultan jadi yang di-Pertuan Agong tahun ni lah. Time zaman Abdullah Badawi dulu. Butang emas, butang baju emas, keris alang pendakwa bertatah emas, pending perak. Oh, keris dukun pendeta almarhum Sultan Zainal Abidin III. Bertatah permata, keris lok sembilan bertulis surat bersalib perak. Mata wang Sultan Zainal Abidin Shah yang kedua. Oh, mata wang ni. Keris nikah berlok tujuh. Keris pondok Kong Sari Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah. Sultan Sulaiman, keris merah almarhum Sultan Sulaiman. Dulu banyak keris, banyak berperang dulu. Pedang almarhum Sultan Zainal Abidin. Pedang. Baiklah. Ini tombok lada kembar. Keris Malena berpamor. Keris picit yang di-Pertuan Muda Terengganu. Keris sepukan naga emas. Oh, naga emas. Keris Majapahit
Cuma milik Sultan Zainal Abidin, keris Sultan Zainal Abidin, Sultan Sulaiman Badul tadi, Alam Syah tadi tu. Banyak senjata dia. Gelang kaki emas. Nah ni, keris Pasak Alam. Macam gajah. Ah, gajah. Bulu keris tu gajah. Kanding tembaga Sultan Umar. Kanding tembaga Sultan Umar 1836. Kanding perak. Keris Gemala Hikmat. Dia ada ni. Ada tersembunyi senjata lagi depan dia, dekat bulu keris. Pintar betul dia buat. Orang ingat, mesti orang ingat ni saja keris dia. Jadi kalau keris ni tercampak ke apa semua, dia boleh guna ni untuk tu dia. Tali pinggang pending emas. Lihat tu Sultan Mizan Zainal Abidin. Salah silah kesultanan Raja Mandalika. Selepas zaman Raja Mandalika tu jadi pemerintahan Terlanai. Lepas tu Sultan Melaka hantar putera sulungnya jadi Suarez dan Bahan. Bisa hingga ketengah ni Terlanai. Dinasti Megat di tengah ni. Megat Sulaiman. Menara Padang sana. Oh, dari Johor. Tiga orang pembesarnya. Okay, Sultan Terengganu. Pentingnya merekodkan sejarah. Koleksi pakaian diraja. Game of Thrones. Koleksi pakaian diraja. Macam occasion. Ha ni. Oh, baju. Ni jubah daripada benang nenas Sultan Zainal Abidin. Ha ni. Sultan Ismail Nasiruddin Shah. Baju di kerajaan memang ada adat-adat dia semua. Mesti ada pertabalan sumpah jawatan bagi yang di-Pertuan Agong. Mesti ada pertabalan yang di-Pertuan Agong. Darjah dan bintang kebesaran. Ini darjah dan bintang kebesaran dari Thailand ada, dari Brunei ada, dari Chile. Tonggak Syiar Islam. Pembangunan fizikal. Sukan dan pendidikan. Oh ni, jam. Jam kepunyaan Sultan Zainal Abidin yang ketiga. Kepunyaan Sultan Muhammad II. Jam meja. Ada lift rupanya. Hmm.
Cendera mata kepada Almarhum Sultan Mahmud. Wali cendera mata orang beri kepada ni Sultan. Macam-macam kotak malam cemas, kotak alat tulis, pinggan hiasan. Suai hiasin dan tasbih, sepasang jam tangan. Naik Commander Order of the Queen Sheba, Ethiopia, Iran, Japan, Indonesia, Filipina, Korea, Jerman, Perak, Malaysia. Dajah-dajah kebesaran. Set golf, kah tenis? Set golf, seperti nyanyian. Set hidangan. Perak, kelongsong, lantai emas, Crown of Her Majesty, Crown of His Majesty, kuis pendek, royal kuning, nobat diraja, royal traditional musical band. Nafiri Panca Pesada Duit Tanjak. Buku mengenai barang-barang kemas. Buku sepanjang Tanggal Daul Iman Jata Negeri. Cok Ma Cogan. Set hidangan.